Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Tiga ahli parlimen daripada Perikatan Nasional PN berdepan risiko untuk dihadapkan ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen sekaligus berdepan hukuman yang lebih berat. Ketiga-tiga mereka ialah ahli parlimen Tasik Gelugor, Datuk Wan Saiful Wanjan, ahli parlimen Tanjung Karang, Datuk Zulkaf Perihanapi, dan ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim. Peringatan itu dikeluarkan oleh Yang Dipertua Dewan Rakyat, Tan Sri Johari Abdul susulan kenyataan Wan Saiful yang mendakwa Zulkaf Peri dan Muhammad Azizi membuat kacau ganggu dalam usaha mempengaruhi kelakuan dan sokongan kepada kerajaan. Menurut Johari, beliau juga boleh mempertimbangkan untuk menubuhkan satu jawatan kuasa baharu mengikut peraturan 80E bagi menilai kenyataan dan tuduhan melibatkan tiga ahli parlimen pembangkang terbabit. Jadi ingat yang berhormat, hukuman kali ini akan berat, pasti. Ini kerana telah berkali-kali saya memberi amaran dan ingatkan agar semua isu politik mesti dibahaskan, didebatkan, dan dipertarungkan di pentas luar dan bukan di dewan ini. Saya akan berurusan dengan seorang demi seorang ahli parlimen berkenaan. Apapun juga, kita mempunyai mekanisme yang cukup jelas. Jadi, saya akan gunakan itu semua. Dan apa juga keputusan, bukan keputusan saya, tetapi ia dibuat oleh jawatan kuasa. Saya cuma melafazkan keputusan itu di sini, katanya di Dewan Rakyat pada Isnin. Johari menambah, sebarang keputusan akan dibuat dalam tempo sidang parlimen yang berbaki 3 hari lagi. Saya telah menulis kepada Tasik Gelugor untuk mendapatkan fakta-fakta yang telah pun beliau sebut itu dengan membuktikan bukti-bukti yang jelas agar saya dapat berurusan dengan itu kenyataan yang dibuat. Selepas itu, saya akan panggil yang berhormat Gua Musang dan yang berhormat Tanjung Karang untuk tindakan selanjutnya. Jika didapati Tanjung Karang dan Gua Musang bersalah, kedua-duanya akan dihadapkan ke jawatan kuasa, tegasnya. Johari turut menyifatkan kenyataan yang diucapkan oleh Wan Saiful sebagai amat serius dan melibatkan kredibiliti kerajaan dan Perdana Menteri. Jadi keputusan mesti dibuat dan tindakan mesti diambil sama ada terhadap yang berhormat berdua, Tanjung Karang dan Gua Musang maupun Tasik Gelugor, kerana perkara-perkara yang di hadapan kita ini amat berat yang melibatkan marwah dan kredibiliti ahli parlimen, kerajaan, Perdana Menteri dan parlimen, katanya lagi. Zulkaf Peri telah memfailkan usul bagi merujuk Wan Saiful ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen kerana menyifatkan kenyataan ahli parlimen Tasik Gelugor itu sebagai sangkaan jahat dan cuba mengelirukan dewan. Beliau juga menafikan menjadi ejen pemujuk kepada ahli parlimen PN yang lain untuk menyokong kerajaan. Tiga ahli parlimen daripada Perikatan Nasional PN berdepan risiko untuk dihadapkan ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen sekaligus berdepan hukuman yang lebih berat. Ketiga-tiga mereka ialah ahli parlimen Tasik Gelugor, Datuk Wan Saiful Wanjan, ahli parlimen Tanjung Karang, Datuk Zulkaf Perihanapi, dan ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim. Peringatan itu dikeluarkan oleh Yang Dipertua Dewan Rakyat,
Tan Sri Johari Abdul susulan kenyataan Wan Saiful yang mendakwa Zulkifli dan Muhammad Azizi membuat kacau ganggu dalam usaha mempengaruhi kelakuan dan sokongan kepada kerajaan. Menurut Johari, beliau juga boleh mempertimbangkan untuk menubuhkan satu jawatan kuasa baharu mengikut peraturan 80E bagi menilai kenyataan dan tuduhan melibatkan 3 ahli parlimen pembangkang terbabit. Jadi ingat yang berhormat, hukuman kali ini akan berat, pasti. Ini kerana telah berkali-kali saya memberi amaran dan ingatkan agar semua isu politik mesti dibahaskan, didebatkan dan dipertarungkan di pentas luar dan bukan di dewan ini. Saya akan berurusan dengan seorang demi seorang ahli parlimen berkenaan. Apapun juga, kita mempunyai mekanisme yang cukup jelas. Jadi saya akan gunakan itu semua. Dan apa juga keputusan, bukan keputusan saya, tetapi ia dibuat oleh jawatan kuasa. Saya cuma melafazkan keputusan itu di sini, katanya di Dewan Rakyat pada Isnin. Johari menambah, sebarang keputusan akan dibuat dalam tempo sidang parlimen yang berbaki 3 hari lagi. Saya telah menulis kepada Tasek Gelugor untuk mendapatkan fakta-fakta yang telah pun beliau sebut itu dengan membuktikan bukti-bukti yang jelas agar saya dapat berurusan dengan itu kenyataan yang dibuat. Selepas itu, saya akan panggil yang berhormat Gua Musang dan yang berhormat Tanjung Karang untuk tindakan selanjutnya. Jika didapati Tanjung Karang dan Gua Musang bersalah, kedua-duanya akan dihadapkan ke jawatan kuasa, tegasnya. Johari turut menyifatkan kenyataan yang diucapkan oleh Wan Saiful sebagai amat serius dan melibatkan kredibiliti kerajaan dan Perdana Menteri. Jadi keputusan mesti dibuat dan tindakan mesti diambil sama ada terhadap yang berhormat berdua, Tanjung Karang dan Gua Musang maupun Tasek Gelugor, kerana perkara-perkara yang di hadapan kita ini amat berat yang melibatkan marwah dan kredibiliti ahli parlimen, kerajaan, Perdana Menteri dan parlimen, katanya lagi. Zulkifli telah memfailkan usul bagi merujuk Wan Saiful ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen kerana menyifatkan kenyataan ahli parlimen Tasek Gelugor itu sebagai sangkaan jahat dan cuba mengelirukan dewan. Beliau juga menafikan menjadi ejen pemujuk kepada ahli parlimen PN yang lain untuk menyokong kerajaan. Mm-hmm.